bagi keluar. 3 inch. Berlawan ke ada berlawan ke? Fight. Wow. Woi. Buncitnya. Patrick nak bersilat dengan Squidward weh. Squidward, only you can save us now. Selamat datang ke dalam channel Horangi 69 dan kembali lagi kita dalam game seram malam Jumaat. Seperti biasa, setiap hari Jumaat, malam Jumaat sebenarnya orang yang akan main game seram lah. Genre seram, horror, apa-apa jenis game horror orang yang akan cuba. Tapi hari ni special sikit, memandangkan bulan September kan. Kebanyakan isi orang yang lapang sikit, jadi dia boleh teman orang lagi. Dan hari ni kita akan bermain game Patrick Revenge. Dendam Patrick. Orang yang pun tak tahu Patrick ni berdendam dengan siapa, tapi you dah ready? Patrick Revenge? Ready. Ready. Isteri orang yang akan kawal dulu lah sebenarnya. Jadi jom kita mulakan. You silakan. You kawal dulu. Play. Okay. So sekarang kita berada dekat Krusty Krab. Okay. Wah, ni mesti Squidward yang dia main ni. Yo, it was a regular night at Krusty Krab. I had just finished my shift and was on my way home. Dia nak balik rumah, cerita dia Squidward ni. Jalan kaki je eh. Tak bawa kereta ke si Squidward ni? Okay, jauh juga nak rumah daripada Krusty Krab. Nak ke rumah dia tu kan. Rumah Squidward ni dekat tengah-tengah antara SpongeBob dengan Patrick. Adakah Patrick jealous, cemburu? I cannot imagine what would happen next. Saya tak boleh bayangkan apa yang akan berlaku selepas ini. Kata Squidward lah. Dah kenapa ni? Oh, kita kawal. Okay, you kawal you. Bawa. Pusing ke kanan. Oh, okay. Oh, tak. Dia auto control eh. Automatic. Wah, ni kereta automatic you. Boot automatic. Okay. Kita dah boleh nampak lah dekat depan tu ada rumah Patrick, rumah Squidward dan rumah SpongeBob. Jadi orang pun tak tahu kenapa Patrick ni berdendam sangat dengan si Squidward ni. Squidward ni, si sotong ni. Okay, cuba control. Oh, tak boleh. I come back home. Dah kenapa si Squidward ni parking jauh? Tengok boot dia. Cuba you pusing belakang tengok boot dia. Tengok. Dah kenapa je parking jauh? Benda boleh dekat lagi. Ya Allah, si Squidward ni pun. Cuba tengok rumah Patrick ni ada apa. Apa yang, you rasa apa yang punca Patrick ni dendam sangat dengan Squidward ni? Sebab Squidward ni handsome, tinggi, kepala botak ke? You rasa? Tahu. Tall, dark and handsome. Tall, dark and handsome. Okay. So, cuba buka. Damn! I think I lost my house keys. Dia hilang kunci. Bagaimana ni? You kena carilah kuncinya dekat mana. I pun tak tahu. Cuba cari kat rumah SpongeBob ni. SpongeBob! Ada kat rumah tak? You rasa SpongeBob ada kat rumah tak? Bagi salam je. Assalamualaikum SpongeBob! Kami datang nak beraya. Belum beraya lagi. Sekejap. Cuba cari dekat... Cuba cari. Kat pasir-pasir ni ke? Sudah. Bus tu. Bus ni apa eh? Bus, you pernah tengok dalam cerita SpongeBob? Apa eh? Macam bus yang orang bawa pergi penjara. Pergi penjara. You nak pergi mana ni? Ni cuba cari kunci kat sini. Si Squidward ni pun satu kunci. Ada. Where my keys doing here? Macam mana kunci dia boleh duduk kat sini kalau orang rompak masuk dalam rumah dia pun satu. Hai. Okay, you boleh eh? Okay, sekarang ni isteri orang ni kawal sepenuhnya. Isteri orang ni dia pandai juga eh, pro eh. Okay, buka pintu. Bismillah. Boleh tekan dekat depan tu. Tekan tombol pintu tu. Tak boleh tekan pula. Bunyi apa? Tiba-tiba je si Patrick ni. Daripada mana dia datang Patrick ni? Aduhai. Dah, kita sekarang dah kena colek dengan Patrick. Bukan orang ni seorang terkejut, isteri orang ni pun tadi terkejut. Okay, I rasa kita kena cari jalan kena untuk jalan keluar lah. You tengok poster kat sebelah sana. Tengok. Gambar SpongeBob lah. Tak tahulah. Tapi ni tu SpongeBob. Pintu ni kan rumah SpongeBob. So maksudnya kita dicolik oleh Patrick dan dimasukkan dalam rumah SpongeBob, you rasa? Tak tahu kenapa kat rumah SpongeBob. Okay. Kita tengok keadaan sekeliling sekarang ni. Nampak gaya macam jaring obo-obo. Jaring obo-obo. You tengok tu. Illuminati SpongeBob. SpongeBob ni Illuminati. Betul lah. Tempat tidur SpongeBob. Lepas tu apa kita buat dekat rumah SpongeBob? Nampak gayanya kita kena explore dulu. Jap. You, pusing ke belakang. Tadi ada poster, satu poster. Tengok eh. Patrick dengan SpongeBob baik. Apa sebab Patrick ni jadi jahat sampai... Sekejap, ni apa? Ni apa? Macam kita kena buat sesuatu ni. Ada lift. Macam lift. Cuba try tekan butang tu. Boleh tak naik? Tak boleh eh? Tak boleh. Maksudnya kita ada sesuatu yang kita kena buat dekat sini. Okay, kita explore dulu.
explore dulu tempat-tempat lain. Cuba-cuba you keluar-keluar, tengok ruangan-ruangan lain, bilik-bilik lain yang ada. Okay, Patrick, ish, seramlah si Patrick ni. Tadi dia dah dicolek kita eh. Boleh buka tak? Boleh buka? Tak boleh. Tak boleh buka. Cuba try. Okay, boleh buka. Oh! Hey! SpongeBob kena colek! SpongeBob, what are you doing here? SpongeBob, buat apa? Squidward, you are finally arrived. Awak hari ni dah sampai. Patrick dah hilang kawalan dan dia nak bunuh kita semua. Don't worry, the key is upstairs. Be careful. He is crazy. Dia kata kunci untuk buka unlock si SpongeBob ni ada dekat atas. Eh, apa ni? Kereta SpongeBob kan? Kan? SpongeBob ada lesen. Kejap. Apa benda error ni? Dia nak cuba you klik. Okay, move. Ke belakang, you move. Okay, you tunggu sampai simbol E tu. Tu. Okay. Wah, ada kod 56812. Okay. Ada seni yang passcode untuk pintu tadi. Pintu tadi eh? Okay, cuba try. Kan tapi find the key upstairs. Ni. 5. Okay, you try tekan. You tu, tak ada tekan keypad tu. Okay, you tekan keypad. Okay, tekan keypad. Okay. 5, 6. Asal bunyi ketut. 1, 2, enter. Alright, betul. Okay, clear, exit. Okay. Alright. Mana pintu dia? Tu. Ha, buka. Ha. Ni ada TV pula. Kenapa TV ni? Okay, tengok keadaan sekeliling. Kejap, ada sesuatu. Ha. Screwdriver. Mungkin ini boleh repair lift tadi. Tapi sekarang ni kita nak kena ambil kunci. Find the key upstairs. Itu adalah objektif dia untuk bebaskan si SpongeBob tu lebih dahulu. So kena pergi atas dulu. Atas dulu. Ke kanan tadi. Ke kanan. Tu. Nampak tak ada tangga? Yeah, itu dia. Patrick ni makin ganas. Tapi sekarang ni tak ada lagi kelibat si Patrick lah. Tak boleh buka. Ay. Rasanya kunci tu dekat elevator lah. Faham. So sekarang elevator tadi kat belah sini rasanya tadi. Betul lah ni jalannya. Tak salah dah. Kejap. Pandai si Patrick. Patrick, kenapa awak buat macam ni? Tengok. Aduh, mata. Mata dia merah. You tengok tak? Mata dia merah menyala. Kerasukan ni. Kerasukan. Okay, you. I rasa you jalan je ke depan. Jangan takut. Takutlah. Jangan takut. Mak. Dia dah hilang. Cuba tengok belah kanan, belah tengah. Di mana dia? Dia mau mati. Okay, cuba try repair dulu. Remove. Boleh ya? Sebab kita ada. You kena ke belakang. Repair. Okay. Try dekat tu. Elevator power. Naik lift. Tak apalah, dia, I rasa dia turun balik tu. Kejap kita tunggu. Aduh, lift tu dia naik. Tu. Dia turun balik. Naik balik. Kita nak dapatkan kunci dekat atas. Sebab bilik dekat atas tu tak terbuka. Jadi inilah satu-satunya cara untuk kita naik ke atas lah. Okay, dah sampai. Dia sipi-sipi je you. You kena rapatkan ke bahagian dinding tu. Then you pandang terus ke arah sana. Okay, rapatkan. Begitu. Okay, hati-hati you, jangan jatuh. Okay. Apa benda tu? Krusty Krab? Bukan. Jerry! Meow. You, you cuba tengok gambar poster dekat situ. Okay. Semuanya indah-indah belaka. Mr. Puff ada. Sandy ada. Siapa nama? Yang Paws tu anak si Krusty Krab. Paul. Tak lah. Si Sandy tu yang tupai tu kan. Pada, tapi tengok gambar ni indah je. Cuma Patrick je yang jadi jahat. Ni apa benda ni? Kita dah buat apa ni? KK, ni bukan meja Krusty Krab ke? Kenapa si SpongeBob ni bawa balik meja Krusty Krab ni? Tak, mana kunci? Okay. Cuba cari. Ada satu bilik tadi. Kat situ. You pandang belah sana. Bukan belah sana. Belah situ kita tadi masuk. Bukan. Kita tu. You pandang depan. You belah pergi belah kiri. Nampak tak? Aduh. Satu lagi. Okay, cuba you masuk. Okay. Alright, ada kunci. Ada kunci guys. Ada kunci akhirnya. Okay, dapatkan kunci ni. Okay, kita kena bebaskan. Open SpongeBob gate. Sekejap, Gary. Mana Gary? Gary kat luar tadi. Gary tak payah lepaskan ya? Cuba try. Boleh tak lepaskan Gary? Tak boleh. Tak boleh. Bye-bye Gary. Sian Gary. Okay, you terjun je lah. Lompat. Lompat. Boleh lompat tak? Space. Tak boleh lompat. Sudah.
Maksudnya kena cari jalan keluar lain ni. Cuba tengok dalam bilik tadi, ada satu pintu. Tadi saya perasan ada satu pintu. Cuba try buka pintu tu. Kok-kok lah kan boleh. Okay. Biar betik. Betik, betik, betik. Biar betik memang betul. Tu, satu pintu. Tapi dia dalam pakai kerusi. Si Patrick lah ni. Alihkan kerusi tu dulu. Tu nampak tadi ada simbol. Dekatkan. Saya tak pandai sangat. Move, move. Buka door, open. Yeah, tengok dia tembus ke mana ni. Dekat tangga tadi. Mana SpongeBob? SpongeBob mana? SpongeBob, SpongeBob. SpongeBob. SpongeBob bilik belakang, bilik belakang. Bukan, bukan, bukan. Bilik tadi. Yang depan poster tu. Depan poster si Patrick dengan SpongeBob ni. Tu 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 sebelah kiri, sebelah kiri. Dia. Okey. Buka, buka. Okey. SpongeBob, awak akan hidup tapi jahatlah si Patrick tu. Okey. Awak you try buka dekat sangkar tu. You dekat-dekat sikit dengan sangkar yang pembuka tu. Tu tadi ada simbol. Okay, you try eh. You try. Okay. Open gauge. Okay! Adakah kita dah berjaya atau belum? Kita dah. You standby lari. Okay. So, tak payah lari. Okay, sekarang ni dia ceritakan Squidward dengan SpongeBob. Alright, apa dia nak buat ni dengan Patrick? Patrick tak bagi keluar. Three. Berlawan, you kena berlawan ke? Fight! Wow! Woi! Buncitnya. Patrick nak bersilat dengan Squidward weh. Squidward, only you can save us now. Squidward, awak adalah awalnya awak saja boleh selamatkan kita. Okey. Bawah. Squidward berjalan dengan tenang. Okey. Dia sepak. Tak kena pun. Tak kena Patrick boleh pingsan. Pelik betul. Weh, berdarah. Takkan sepak macam tu boleh berdarah? Patrick ni pun biar betul. Astaghfirullahaladzim. Aduhai. Habis sudah. After the kidnapping of SpongeBob and Squidward, Patrick was sentenced to 10 years in prison. Patrick dimasukkan dalam penjara selama 10 tahun. Unfortunately for him, the police have lost the key to his cell and he will remain there for life. Jahat betul polis. Nasib malah untuk Patrick eh. Hopefully, okay, Patrick ni game by FLK. So dah habis lah. So ini adalah game daripada tadi yang diciptakan. So kalau korang nak main game ni, orangnya akan sertakan link di bahagian description. Tapi yang paling menyedihkan, walaupun Patrick buat jahat, dia Patrick dipenjara. Patrick is still our friend. Yeah. So tapi kita masih lagi, dari segi storyline, I rasa dia masih lagi tergantung. Sebab kita tak tahu apa sebab Patrick tu dia nak dendam sangat dengan Squidward, dengan SpongeBob. Kalau dia tunjukkan dekat ending tadi, I dah rasa lega lah. Tapi untuk storyline dia, dia macam agak tergantung sikit. I hanya bagi 7/10. Macam you pula? 6/10. Dari segi storyline dia agak bad sikit lah. Sebab dia, kita tak tahu apa punca Patrick jadi jahat. Sebenarnya agak tergantung di situ. Tapi horror dia taklah horror sangat. It's just jump like horror comedy lah eh. Banyak jump scare, tapi horror comedy lah. Apapun, kalau korang semua terhibur, jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel Horror Games 99. Kita jumpa lagi dalam game seram malam Jumaat pada minggu hadapan. Bye-bye. Bye.